Okay, today we continue topic. So we try to look at the new topic. Topic ni, as I said previously, we have discussed. Okay, so when we learn about the fault, we will discuss balance faults first. So balance fault. So balance fault ada dua. Pertama, kita guna skirt reduction technique. Yang kedua, kita guna Z-bus. So kita dah discuss contoh skirt reduction technique hari Isnin itu. So kita akan tengok Z-bus hari ini. Lepas kita tengok ni, kita akan tengok contoh-contoh soalan lah. Boleh? Okay, so yep. Boleh, sir. Okay. So, tengok balance fault analysis guna Z-bus. Today, we look at the balance fault analysis using the Z-bus. Okay. How we want to implement Z-bus? Kalau you ingat, kalau you belajar dekat power flow analysis, load flow, kita dapat result, kita ada Z kan? Transmission line kita ada Z. Kemudian kita tukar dia dalam bentuk Y. Betul tak? So Z equals to 1 over Y ataupun Y equals to 1 over Z, kita dapat Y. And then kita construct Y bus. Betul kan? So today so daripada sini lah kita akan cuba buat daripada Y bus ni, kita inverse, kita akan dapat Z bus. Ni satu cara. Cara yang kedua yang saya tak nak ajar dalam kelas, tapi kalau nak belajar boleh cuba belajar lah. Jadi guna dia guna Z bus tanpa you implement Y bus. Okay. Tapi kalau dia dalam dia agak complicated sikit lah. Jadi guna graph theory dan sebagainya. Tak apa? So systematic method to solve faulted network for large power system, kita guna Z-bus. Sebab kalau kita guna MATLAB ataupun you guna any power system tools, dia akan pakai Z-bus daripada Y-bus ni lah. Okay. And then it can be utilized the fault. You boleh dapat fault current. Okay, nanti saya akan tunjuk macam mana you nak kira fault current kalau kita compare guna circuit reduction dan juga kalau kita guna Z-bus ni. Okay. Dan dia boleh dapat bus voltage during fault. Maknanya lepas fault, voltage drop berapa-berapa, you boleh dapat tahu daripada Z-bus ni. Dia agak mudah compared to kita guna circuit reduction technique. And then the information of the system after disturbance occurred can be determined and calculated easily. Okay, and then basic equation to solve balance fault analysis using bus impedance matrix ialah kita based on superposition dan Thevenin. Sama je kan? Cuma yang ni ada superposition sikit lah. So this is the equation. Bila berlaku fault, when the fault happen dekat certain bus, V bus ni maknanya matrix lah. Matrix V bus. Voltage. Bila berlaku fault ni, bila berlaku fault. So dia sama juga sama dengan V bus kita. Kosong maksud dia ialah pre-fault voltage. Pre-fault voltage. Yang sebelum ni kalau saya kata dia satu kan, value dia satu. Okay, pre-fault voltage. And then dia ialah sama juga ialah pre-fault voltage tambah dengan delta V bus. Ini maknanya changes yang berlaku dalam sistem lah. Maknanya bila berlaku fault, ialah pre-fault voltage tambah dengan delta V bus.
Okay, and then delta V bar ni, dia punya konsep dia ialah, sebab dia effect daripada fault current. So dia ialah Z bus darat dengan I bus fault, dia berlaku fault. Yang mana Z bus ni dia ialah inversion daripada Y bus. Okay, Z bus lawan over Y bus dapat, kalau Z nak tukar ke Y, dia ialah 1 over Z dapat Y kan. Okay, kalau you nak inverse in terms of bus ataupun matrix, you kena buat inversion, inversion Y bus. So kat sini dia Y bus inversion. And then yang ini kita masukkan dalam this equation. When we put this two, equation number 2 to equation number 1, you akan dapat V bus fault equals to V bus prefault voltage plus Z bus I bus Z fault. Okay, so since the current faulted bus is leaving the bus, it is taken as negative current entering faulted bus. Okay, so bila fault ni biasanya you akan, bila you calculate fault, you akan dapat, sebab dia akan dapat negatif. So that's why dia kata since the current faulted ni, dia biasanya leaving the bus. When dia leaving the bus, dia akan jadi negative current lah. Okay, so thus the equation 3, instead of tambah, dia akan jadi tolak lah. So V bus fault equals to V bus pre-fault sebelum laku fault tolak Z bus I bus. Okay, and then from the Thevenin circuit, bila bus ni, V bus ni, dia juga ialah Z fault I bus from the Thevenin circuit. And then yang ini kita substitute this equation. So you masuk dalam this equation, you dapat ZF I bus fault equals to V bus pre-fault tolak Z bus I bus fault. So you bawa ni ke sini, you akan kumpulkan kan. So you akan dapat, you boleh faktorkan I bus fault dia ialah Z bus tambah Z fault. So that's why bila you jadikan I bus ni tajuk, you akan dapat V bus pre-fault bagi dengan Z bus tambah dengan I Z fault. Okay, so that's why dapat equation ni ya. So ni ialah bila you kira, nak kira fault current. Okay, so fault current bila berlaku fault, you dapat daripada V bus, V B bus V fault ni ikut bagi dengan Z bus tambah Z fault. Kita tengok contoh. Boleh masuk ni. So daripada situ juga kita boleh kira kita punya current, current dalam sistem IIJ. Maksudnya bila berlaku fault, kita beritahu current mengalir daripada certain bus to certain bus. Bila fault current happen, fault happen, so kita beritahu dengan syarat kita dapat setiap tu kita tahu lah kita punya voltage VI fault tolak VJ fault bagi dengan ZIJ. Yang ini guna Ohm's law, tapi jangan kena ingat lah, yang ini you guna Z I J kecil, maknanya Z Z kecil ya, jangan confuse. Tapi nanti kita akan tengok contoh lah. Biasa sudah dia akan confuse, dia akan silap tu sikit. Okay, ni I, so kita tengok contoh supaya you lebih faham. Okay, kita ada satu sistem 3 bus system. Ni bus 1, ni bus 2, ni bus 3. Nanti kita akan ulang guna circuit reduction technique. Okay, ni kita guna Z bus dulu supaya you boleh faham apa yang kita belajar hari ni. A 3 phase fault with impedance Z fault. Okay, ZF lah, Z fault ni bila berlaku fault ada Z impedance. Dia fictitious lah, dia bukannya real. Dia maknanya ada J ni, dia fictitious. ZF equals to J 1.0, 0.16 per unit.
occurs at bus 3, maknanya fault dekat bus 3. Bila fault happen, ada ZF kat sini. ZF termuncul lah. Macam muncul lah, kosong-kosong dengan P. Okay, using Z bus method, calculate the fault current. Satu, calculate the fault current. Yang nombor dua, you boleh buat ataupun short circuit MVA lah. And then you calculate the bus voltage during fault. And then the line current during fault. Maknanya you boleh calculate bus voltage bus 1, bus 2, bus 3 ni lepas fault berapa jadi. Dan you boleh calculate line current. So apa yang perlu you buat sekarang ni? First sekali you kena simplify circuit ni supaya kita boleh transform dia dalam bentuk Y bus. Okay, yang pertama sekali kita simplify all the components except transmission line lah. Transmission line maintain. Maknanya yang ini you tukar dia dalam bentuk Y. So ni Z 1,2 equals to 0.8. So cari Y 1,2. Y 1,2 1 bagi J 0.8. Sama juga ni Z 1,3 0.4. So you kena cari Y 1,3 1 bagi J 0.4. Yang ni pun sama, 1 bagi J 0.4 dia adalah Y 3,2. Okay, ni untuk transmission line you boleh buat yang ni. Tetapi untuk komponen, komponen oleh kerana komponen ni dia ialah komponen yang series, awak jangan inversekan dulu. Sebab kalau you inversekan dulu, jawapan akan lari, jawapan akan salah lah. So maknanya sebelum you buat Y bus, you kena commonkan dulu. Okay, you need to common it. Maknanya yang ini dia ialah series, maknanya you kena buat impedance diagram. Just gantikan dia. Kita boleh ignore back EMF tu lah. Just gantikan dia jadi macam ni lah. So that's why dapat, yang ni dapat 0.2 kan. Bila you tambah you dapat J 0.2. So you kena cari Y, panggil Y 1,0 lah. Sebab dia refer to ground. 1 bagi J 0.2. Yang ini pun series, dia kena dapat Y 2,0. 0 ni represent grounded lah. Cos 2 bagi 1 over J 0.4. Ni dia simplified. Okay, berapa dapat yang ni? Cari Y dia berapa? Ini simple ni. Plus negatif 5. Negatif J5. J5 yang ni? Negatif 1.25 J. J 1.25. Yang ni? Negatif J2.5. Yang ini? Sama. J2.5. Okay, daripada sini, you kena buat Y bus. Y bus, saya cakap dulu ni, kita buat off diagonal dulu. So Y1,1,1,2 lah. Y1,2 dia ialah positif kan. Bila off diagonal, kita positifkan value dia, dapat 1.25. And then 1,2,1,3,2.5. So yang ni mirror saja, 1,2,5,2.5. And then 2,1,2,2,2,3 sama, dapat 2.5. Ini dapat 2.5. Kemudian you dah cari dia punya diagonal. Bila you cari diagonal dekat bar 1, you tambah semua yang related dengan bar 1. So negatif 5 tambah so maknanya negatif 5 tambah negatif 1.25 tambah 2.5. So that's why you dapat 8.75. Okay, sama juga untuk 2, you tambah ni 2.5 tambah 1.25 tambah 2.5, you dapat 6.25 negatif lah untuk diagonal. Dan untuk yang ini, untuk bus 3, 2 ni je lah. Yang ni tak perlu lah. Sebab ini dia berada di bawah daripada bila fault berlaku. Ni ialah ZF. You boleh abaikan lah. So daripada sini you dapat Y bus. Betul tak? Okay, cuba cari Z bus. Yang ni inverse kan? Guna calculator. Boleh cuba inverse.
Ada siapa dapat? Dapat sama tak jawapan? Bila gunakan kereta? Anybody? Dapat tak? Dapat. Sama. Sama tak? Ya ke sama? Kalau dapat negatif ke positif? Negatif. Negatif kan? Sebab apa? Dia negatif. Sebab dalam kalkulator awak, awak tak letak nilai J kan? Betul tak? Ha. Ha, sebab tu dia dapat negatif. Jawapan dia positif. So bila periksa nanti, bila exam, sebab you boleh pakai kalkulator. Ingatlah, Y boleh negatif, Z tak boleh negatif. Maknanya bila you calculate tu, bila you masuk value, sebab value ni you tak boleh masuk J kan? You tak boleh masukkan I kan? Matrix, you all matrix kan? Bila you inverse, you akan dapat negatif semua ni kan. So sebenarnya dia adalah positif. But you tak boleh masuk J ni. Faham tak? Faham tak? Faham sir. Okay, so maknanya sekarang ni value dia ialah positif J. Sebab dia Z. Ingat kan? Z positif. So ni ialah Z bus. Okay, daripada sini kita tahu you ada Z bus. Daripada nota tadi, nak cari fault current dia ialah V bus pre-fault bagi Z bus tambah Z fault. Maksud dia kat sini ialah oleh kerana bus fault berlaku dekat bus 3, so kita panggil I3 lah fault. So dia ialah V3 pre-fault. Macam saya kata sebelum ni, pre-fault voltage biasa akan jadi 1 per unit, tak ada masalah. Bagikan dengan Z33 tambah ZF kan. Ni ialah Z33 sebab fault berlaku dekat bus 3, maka Z33 ialah yang ini. So that's why dia dapat 0.34 tambah J 0.16. So dia dapat negatif 2 per unit. Okay, yang ni tak payah cikgu tak apa. So saya tak payah, saya tak buat soalan ni. Kalau saya buat soalan, saya takkan buat soalan ni. Okay, so sekarang ni you dapat fault current dekat bus 3. Sama juga isu dia. So dia jawapan yang sama sebab dia tidak apa ni. Kalau saya kata bus fault berlaku dekat bus 1, so dia punya Z fault maintain. Contoh kalau dia kata kat bus 1, Z fault pun sama dapat 0.16. So Z fault ni 0.16. And then dia punya Thevenin, ni ialah Thevenin lah. Value Thevenin, Z Thevenin ataupun kita panggil Z33, Z fault area yang berlaku fault tu. So kalau I fault 1, kalau fault berlaku dekat bus 1, dia ialah Z11 lah. Kalau fault berlaku dekat bus 2, dia ialah Z22. Okay. So yang ini soalan dia kata fault berlaku dekat bus 3, maka kita ambil Z33. So that's why you dapat fault current bila berlaku fault dekat bus 3 sistem ni dengan condition fault ada Z fault 0.16 dan pre-fault voltage kita 1, kita akan dapat fault current dia ialah negatif 2 per unit. Negatif 2J. Okay. So yang ni tak jawab tak apa, you nak jawab tak apa. Kita tambahkan soalan ni. Kemudian you boleh cari bus voltage during the fault guna equation yang ini ya. Equation yang ni. Cari. Ini. Bila berlaku fault, you boleh cari guna this equation. So that's why kat sini ia ialah the bus voltage during fault ialah V1 equals to V1 pre-fault. Memang semua pre-fault value satu lah. Tolak Z13. Okay, Z13. Ini ialah Z13. Yang ini ya. 1, 1, 1, 2, 1, 1, 1, 2, 1, 3 yang ni ya.
darat dengan I 3 fault. Sebab fault kita, apa, fault berlaku dekat bus 3, so dia ialah I 3 lah. So apa yang boleh you buat, voltage you sekarang ialah 1 tolak Z 13 ialah J 0.12, I fault ialah negatif 2, so you daratkan negatif 2, so you akan dapat, sebab ni ialah negatif J darat dengan J, dia akan dapat negatif juga. Sebab J darat J, J ialah negatif 1 kan, bila J darat J, sebab dia ialah J square tu ialah 1 macam mana. So you ambil, you ambil calculator, you, J darat J ataupun I darat I dapat negatif 1 kan. Tak, dia dah square root daripada negatif. So kalau J square ni dia ialah negatif 1 lah. Betul sir. Kan? So that's why you dapat J, J dapat negatif 1 daratkan dengan kosongan ni, you dapat tolak lah, 1 tolak dengan value ni, you dapat 0.76. Maknanya voltage you drop daripada 1, dia drop 0.76 per unit. Sama juga untuk V2, V2 tolak Z 23. Okey. 2 3 3 ni sebab fault kat bus 3. Darat dengan I3 yang kita kira tadi. So dapat 0.68. V3, okey, ni V3 ni kalau tengok V3 ni. V3 prefault tolak Z 33. Z 33 yang kira tadi kan, darat dengan fault current, you akan dapat 0.32 per unit. Maknanya pada prefault voltage, maknanya sebelum berlaku fault, voltage semua 1 per unit. Setelah berlaku fault, voltage bus 1 drop 0.76. Voltage bus 2 drop 0.68. Voltage dekat bus 3 drop 0.32 per unit. Okay? Okay, so ini ialah bus voltage during the fault. So daripada sini juga, you boleh cari current lah, current flow. Yang mana kat sini you jangan silap. Nak cari current flow I12, I13, I23 ni, kita guna kecoh apa ni, Ohm's law kan. So I12, V1 tolak V2 bahagi dengan Z12. Yang ini Z12 ni ialah Z kecil. Jangan confuse. Yang ini kita guna besar, yang ini kita guna yang kecil. So I13, V1 tolak V3 bahagi dengan Z13. I23, V2 tolak V3 bagi dengan Z23. So you dapat current flow negatif 0.1, 1.3 kan, negatif 1.1 dan negatif 0.9. So daripada sini juga kalau you kira, cari I33, dia ialah I13 campur dengan I23 kan. Sebab dia, dia current masuk 2 ni kan, I13 dengan I23. So dia suppose akan dapat sama dengan fault current, iaitu ditambah 2 ni, you akan dapat negatif J2. Ini membuktikan yang bahawa you tahu you punya fault current. Bila you tahu fault current punya value, you boleh cari bus voltage as well as current, current flow. Walaupun realitinya, sebab kalau you tengok realitinya, bila fault berlaku biasanya akan jadi kosong lah. Sebab yang ini, sebab kalau you dalam realitinya dekat sistem kita, bila kat sini kalau betul-betul lah dia ada, ada relay, bila voltage drop kurang daripada 15%, dia akan cut off, dia akan buka. So biasanya yang kat sini akan jadi kosong, so maknanya tak ada, tak ada current flow sini. Itu reality lah, that's why saya kata sebelum ni kan, bila you belajar positive analysis, lepas tu you belajar fault dalam positive analysis, sepatutnya lepas tu you belajar protection. Okay. Okay. Boleh sir. Okay. So cubalah kita cuba buat, kita buat analisis guna circuit induction tape. Sebab soalan biasa saya suka buat macam tu. Soalan dia ialah mula-mula buat guna Y bus, Z bus, kemudian buat guna circuit induction technique. Boleh? Contoh lah, kita buat circuit induction technique dulu. Kita dah buat Y bus guna Z bus. So yang soalan yang sama juga, kita buat circuit induction technique. Macam mana? Ialah fault berlaku dekat bus 3. Bila fault berlaku, dia ada Z fault,
J 0.16. Sama kan? So daripada sini you construct jadi, you construct jadi impedance diagram. So kita assume ini, kita boleh assume, kita boleh ignore lah apa back EMF punya value. So dia ialah so ni ialah J 0.1, J 0.1, J 0.2, J 0.2, ni J 0.8, ni J 0.4, J 0.4, fault berlaku kat sini. So seperti saya kata sebelum ni, bila fault berlaku dekat situ, you kena tengok dekat titik fault refer to ground. Kan? So fault kat sini, you kena refer ke ground. So daripada sini sebenarnya kalau gambar gini sepatutnya you boleh agak lah. Yang mana dia sebenarnya kena buat Y to, delta to Y transformation. Okay. So delta to Y transformation yang mana ni kita bagi nama lah, ni A, ni B, ni C. So A sama dengan, ingat tak? Ingat tak delta to Y transformation? Tak ingat, sir. Haa, kena ingat lah. So dia ialah A, tengok ni eh. Ni delta kan? Y, yang ni Y. So A ni J 0.8 darab J 0.4 bahagi keseluruhan value. J 0.8 tambah J 0.4 tambah J 0.4. Haa, cuba kira. Berapa? Berapa? J 0.2. J 0.2. Okey, dapat J 0.2. So B, B sama juga 0.8 dan 0.4 bagi 0.8, 0.4. So B sama juga kan? B 0.2. C, C dia ialah J 0.4 darab J 0.4 bahagikan yang bawah ni 0.8 dan 0.4, 0.4. Berapa dapat C? Berapa? J0.1. J0.1. Betul tak? So dekat sini you boleh, you boleh lukis lah balik. Ni ialah J0.2, J0.2, J0.1. Kan? So daripada titik fault ni you boleh nampak apa? Apa yang boleh nampak? Dia ialah dah simplify kan? You boleh simplify. Yang you nampak Z Thevenin ialah yang ini kan. Ini, ni ada cabang. Cabang ni, dia, yang ni semua dah jadi series. Betul tak? So kita bagi nama lah. Ni ialah A. Ni ialah B. So Z Thevenin awak ialah J 0.1 tambah A parallel dengan B. Betul tak? A parallel dengan B. Maka J 0.1 tambah A kita ialah 0.2 campur 0.2, 0.4 lah. J 0.4 parallel dengan J, yang ni 0.4, 0.6. Okay, berapa dapat? 0.4 parallel dengan 0.6 tambah 0.1. Sepatutnya dia akan dapat J 0.34. Cuba double confirm. Dapat, sir. Dapat kan? Haa. Okay. So dapat lah. So Z, Z Thevenin ataupun Z 33 ni lah 0.34. Next, you boleh kira fault current lah. So fault current
For current equals to V prefault bagi dengan Z Thevenin ataupun Z33 tambah dengan Z fault. So 1 bagi 0.34 tambah J 0.16. So dapat negatif J2 sama. Sama kan? So ini kalau kita guna circle induction. So dalam peksa, so biasanya itulah. Kalau student yang bijak, dia akan cuba dapatkan jawapan yang sama juga. Okay. Ni kalau berlaku dekat fault bus 3. Boleh? Kalau saya nak ubah soalan, fault berlaku dekat bus 1. Kita tahu dah kan Z Thevenin tadi berapa kan? So sekarang kita cuba buat fault berlaku dekat bus 1. Fault berlaku dekat bus 1, Z Thevenin ni berapa? Sepatutnya dia akan dapat J11 kan? 0.16. Cuba kita buat analisis. Fault dekat sini. So apa yang nampak? Kita transform dalam bentuk impedance diagram. So ini ialah 0.1, 0.1, ini dia 0.8, ini dia 0.4, ini dia 0.4, ini 0.2, ini 0.2. So apa yang nampak sebenarnya? Fault berlaku kat sini. So daripada titik fault, you tengok ke ground. Apa yang you nampak sebenarnya? Siapa boleh jawab? Perlu tak kita buat delta to y transformation? Perlu tak kita buat delta to y transformation? Tak rasa, sir. Ha? Tak. Kenapa? Kenapa tak perlu? Ground, sir. Sebab dia terus ke ground boleh. Dia terus ke ground. Tak. Kenapa? Sebab kat sini tidak ada generator. Bila tidak ada generator, dia tidak ada refer to ground. So sini dia satu titik sahaja. So yang belah sini dia akan jadi Siri. Betul. So dia akan nampak apa? Dia akan nampak cabang, cabang, cabang. So yang ini dia parallel dulu. So apa yang perlu buat ialah dia ialah, kita bagi nama lah, senang. Ni ialah A. Yang ini ialah B. Ni ialah C. So Z fault ataupun bukan Z fault, Z Thevenin, dia ialah A tambah B. Yang mana B sebenarnya ni dia kena parallel dulu kan, baru dia boleh tambah C. Betul tak? So B ni consist of ni J 0.2 tambah yang ini ialah 0.8 parallel dengan 0.8. Betul tak? Yes, baru dia boleh tambah, maknanya dia kena kerja yang dulu baru boleh tambah 0.4. Cuba buat, dapat apa? Sepatutnya dia akan dapat J 0.16. 0.8 parallel dengan 0.8 tambah dengan 0.4 tambah 0.2. So sepatutnya akan dapat. Ya ke? Ini 0.2. Ini 0.4. Dapat Z. Itu 6. Lep tak. Lepas cuba dulu. 4. 0.4, 0.4, 0.8, 0.8. Nak apa lah. Itu 6. Betul ke? Betul ke konsep ni? Z bus dapat J1016. 1-1 kan? Haa, cuba lah, cuba betul kan? Betul tak? Dekat sini dia dulu lah. Oh, silap. Bukan. Sebab sini ialah titik kan? Haa. Titik, so dia cabang. Parallel. Oh, parallel je ni. Haa, tu saya pelik. A parallel dengan ni dulu. So maknanya sekarang ni you parallelkan yang ni, tambahkan yang ni, parallel dengan A. Haa, betul. So dia ialah satu. Nampak saya? Nampak kan?
0.8 parallel dengan 0.8, dia dapat 0.4 tak? 0.4 sampai 0.4, 0.8, so 0.8 parallel dengan 0.2 akan dapat 0.16. Kan? Maknanya tak perlu, tak perlu buat delta to y transformation. Tapi katalah you dah buat delta to y transformation. Katalah you dah buat delta to y transformation. So apa yang sebenarnya you akan dapat juga jawapan yang sama. Cuma biasanya student tersilap sebab kalau you katalah you buat juga y delta to y transformation eh. Kan? Sini 0.2 kan? Ni 0.2 and then you buat delta to y transformation. So tadi kita dapat sini berapa tadi? 0.2. 0.2 kan? Ni 0.2. Ni 0.1 kan? So bila fault berlaku kat sini, you tengok daripada titik fault ke ground kan? Ni ke ground. Ni 0.2, ni 0.4. Ni 0.4. Ni 0.2. So dia ialah Z Thevenin, dia ialah 0.2 parallel dengan apa yang perlu buat? Sebenarnya sebab bila you buat delta to y transformation, yang ini tak perlu sebab ini dia open circuit. So sebenarnya dia hanya current tak lalu kan? Bila open current tak lalu. So sebenarnya dia ialah 0.2 campur 0.2, so dapat 0.4. Campur 0.4 dapat 0.8. So 0.8 lah. Dia akan dapat sama juga. Dia 0.26. Faham tak? Faham. Tak tanya sudah bila gini pun dia pening lah. Dia repairkan lagi. So jangan confuse lah. That's why saya kata benda ni ialah very fundamental. Fundamental dia ialah circuit analysis. Mencari rintangan setara ataupun Z. Z, equivalent Z. Okay? So once you dapat Z equivalent, so senang lah. So saya dah buktikan you boleh dapat jawapan yang sama menggunakan circuit induction dan juga menggunakan Z bus. Okay. So okay. So yang ini boleh, you boleh cuba lagi lah. Ni contoh yang kedua. Sama je konsep dia. Dan yang ni nak belajar tak? Ini ialah guna, you nak cari Z bus tanpa guna Y bus. Dia directly. Dan dia tidak mudah. Kita tunjuklah. Dia ada node dia. Ni contoh simple 3 bus. Dia akan apply graph theory. Biasa saya tak ajar dalam kelas. Ke you nak rasa belajar? Saya nak ajar. Kalau bila belajar kena ada soalan dia. Susah tak sir? Ha? Susah tak? Dia complicated sikit. Complicated maknanya saya tak belajar lah. Complicated sikit, tapi kalau you plan nak buat master ke, nak buat PhD ke, guna graph graph teknik, dia new knowledge lah. Saya pun tak belajar benda ni. So dia ada graph vertex, dia ada edge. Ini sebab ni ground kan? So dia jadikan dia sebetul-betul ground. Dia commonkan ground. So ada 1, 2, 3, 4, 5 diberi nama. Ni bus, titik ni, titik bus, kosong ground lah. Kemudian dia ada extended tree branch and then dia ada loop lah macam-macam. Tree, co-tree and then dia buat partial. And then dia tambah line. Ha, ni anak panah dia. So dia akan tambah sana, tambah sini. So bawa ke sana. So akhirnya dia akan dapat Z bus secara banyak lagi lah teknik dia, bumbang. Akhirnya dia akan dapat Z bus directly. So dia ada rules dia lah. So tak nak ajar dalam kelas. Saya rasa buku post analysis ni ada sadat dia lah. Dalam buku modul yang Cik Rizal pun tak ada sebenarnya. Dia ada rules dia, rule 1, rule 2, rule 3. Saya tak nak ajar sekejap ni. So ni example. So, tapi kelebihan dia tu dapat jawapan tanpa menggunakan Y bus. Macam tak ada jalan kelar lah. So saya rasa saya skip lah. Boleh, saya skip yang ni. So maknanya bila saya skip tak ajar dalam kelas, dah tak tahu untuk exam lah. Boleh. Okay, I guna cron reduction.
Kron. Kron kemudian rock. Okay, so boleh kita tengok satu contoh soalan. Contoh soalan test ataupun final kot. Kita tengok lah. Kita tengok soalan ni tahun bila. Ini PSOC. Tengok. Lama-lama lah. Soalan final 2015-16. Okey, ini ya. Nak cuba ni ya? Cuba ni ya. Boleh nampak? Figure 3 shows 4 bus system network. Ini complicated sikit ni. Line 2, line 3 ada transformer. First you kena buat guna Y bus. Aborted, still prefer voltage 1. Calculate tension for current. Repeat guna Z bus. Lepas ada. What is the okay, answer dia. Ini soalan depan. Soalan tiga. Dia complicated sikit. Apa soalan ni lah. Ni kita discuss bila nak exam nanti lah. Boleh? Tengok saya bunyi ni lah senang. Saya bunyi solution ni lah. So sebenarnya saya ni sebenarnya adalah compilation soalan final ni. Okay, kita cuba buat soalan ni eh. Figure 3 shows a 5 bar system with a per unit reactances of all components. 3 phase fault occur at bus 2. Ini soalan lebih kurang soalan tadi. So saya kena copy dulu lah senang. Tak kacau. Tak payah. So macam tak payah. Okay. Contiang. 3 show 5 bus system with the per unit reactance of all component. 3 phase fault occur at bus 2. Kat bus 2 mana? Hilang kah? Okay, fault berlaku kat bus 2. Calculate the fault current. Assume preferred voltage adalah 1 per unit. Okay. First kali apa yang perlu you buat ialah you kena buat impedance diagram lah. Kan? So yang ni untuk this activity kita boleh, yang generator ni kita boleh ignore lah back EMF punya figure kan. So kita just gantikan dengan impedance saja. Ni generator, ni transformer, ni bus 1. Sama macam tadi kot. Ni bus 3. Ni transformer, ni generator, ni ground. Fault kat sini. Okay. So, you gantikan je. So, masukkan value J0.2. Ni J0.05. Ni simple lah. Kalau nak susah lagi, saya boleh tukar
Kau base lah sebagainya lah. Tapi tak apa, ni just untuk aktiviti saja. Dekat bas 1, ni bas 2, transmission line 0.1. Ni 0.1, ni 0.1. Ni 0.05, ni 0.2. Ni ground. Fault kat sini. So apa yang perlu you nampak macam sana tadi kan? Kan? Macam sana tadi kan? Haa, sir. So you nampak cabang tu tak? Ni ialah A. Dia bagi ni nama, tak payah nama lah. Pening ni. A ni ialah satu value. So ini ialah series betul tak? Betul. So Z Thevenin kita dapat A parallel dengan ni 0.1 ni. Dia parallel dengan 0.2 betul tak? Betul. Ni parallel. Maknanya you softkan yang parallel ni dulu, baru parallel kat ujung. Tambah ni ujung ni kan, C dah kata. Okay, so A parallel dengan yang ni, tapi kena softkan ni dulu sebab ni ialah parallel. Sebab ni, ni bila dia short kat sini, fork kat sini, sini series kan. So dia ialah 0.1 parallel dengan 0.2. Kemudian you kena tambah dengan C ni dulu, baru you kena balik. So dapat apa? Tambah A 0.25, J 0.25 parallel dengan ni 0.1 parallel dengan 0.2, dapat apa? J 0.0667. Okay, J 0.0667. Yang ni kan? Yang ni tambah dengan 0.25 kan? J 0.25 juga. So dia ialah J 0.25 parallel dengan J 0.3167. Betul? Betul sah, 3167. Okay, parallel kan, nampak apa? J 0.13140. J 1.140. Yes. Okay, so you dapat Z Thevenin ini bila dia. So daripada sini, you boleh cari fault current. Fault current ialah 1/0.14. 4 negatif J berapa. So tu fault current. So lah, and then dia so ulang balik guna Z bus equivalent. Guna Z bus. Kan? So guna Z bus. Nak guna Z bus, you kena apa? You kena kena simplify dulu circuit tu. Okay. So you kena simplify dulu circuit ni. Sebelum you buat 1 over X. Okay. So yang ini you kena simplify. Sebab ni series you kena tambah dulu. Dua komponen ni you dah akan dapat 0.25. Ni J 0.25 kan, ni J 0.1, J 0.1, J 0.1, ni J 0.25 juga. So cari Y, inverse semua ni. So you cari Y bus. So bagi jawapan lah nampak ni. Contoh dia. Ni kalau guna 0.1397 lah, lebih kurang 0.1.4. So apa you boleh buat, you buat dia dalam bentuk simplified dia. Maknanya transfer apa ni, yang series ni you equivalent kan dulu, siap-siap tinggalkan transmission line. So dapat macam ni kan, sama kan tadi kan. Sama. Kemudian you cari dia punya Z
Y. Dapat negatif 4, negatif 10, negatif 10, negatif 10, negatif 4. Kemudian cari Y bus. So buat dekat off diagonal. Ni 1, 2, 1, 3, semua 10 kan. So 10, 10, 10, 10. Tapi dekat sini tambahlah bus 1, 24. Bus 2, 24. Bus 3, 20. Negatif. Kemudian you inverse kan. Bila you inverse gunakan calculator, you akan dapat macam ni. And then FOB berlaku dekat bus 2, so Z22, so 1.397. So jawapan akan dapat sama. Betul tak? So yang ni bila guna Z bus, yang ini bila you guna circuit reduction technique. So jawapan dua-dua sama. Boleh? Simple tak? Boleh, sir. Okay? Boleh. Ada soalan? Tak ada. Ada soalan? Sejam dah ni, tak sejam. Kalau tak ada, kita stop lah. So hopefully you all boleh faham. Jangan fikir susah, semuanya mudah je. Macam saya kata, sebab you dah belajar benda ni banyak kali. You dah belajar dekat circuit analysis. Cuma hari ni benda barulah. Benda barunya sebab you belajar Z-bus tu. Tapi you dah belajar dekat load flow kan, nak dapatkan Y-bus. So sebenarnya lebih kepada revision lah. Dan satu topik tu saya tak belajar, saya tak ajar lah yang ni. Guna Z-bus directly ni, saya rasa tak lah. Guna graph dan scroll direction ni semua dia agak complicated sikit. Dia tak guna Y-bus, tapi dia step-step dia akan dapat tu directly jawapan. So dia agak complicated lah. Okay, itu saja. Ada soalan? Kalau tak ada, kita stop. Kita jumpa minggu depan. Nanti saya akan contact Cik Rizwan lah. You all punya project dan juga you all punya test bila. Okay, sir. Okay, itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you very much. Assalamualaikum. Thank you, sir. Thank you, sir.